Ako sosia. Sosia na majo mu. Eh. Kiasi ke passport kasta bay. Kusi ke kasta kanwa. O gigi bendi twa na mere. Ako sosia. Ne na kabeza ni no MP. Aya na ako osibo. Como assim? Chita, não há nem. Ah, como se fosse. Não quis torar o mundo, não. O que mais você quer dizer? Co chita não quis mudar, não co tevit curi. Ingen. Tevit curi. Que co uma lola nem pas. A mungi golas ma mais você quer dizer? Agora que não vendi, a tinha budget. Kau kiat entah iba aje, negi kagisir, kiri kagisir, kiri kagibir bija, lagi negi kiri magisir gaya ini aju, negi kagisir gele no English, agisir gele hell, put kiri nama ini lagi, wah tak kau sebab esosia, kau sebab si passport esosia, amun kau be agi ika no English ni kan, hell, aku agi kau na agisir gua gele hell, utar. Kita pergi tarik tarik korang ni juga aku tarik ni, lelum biji masa mana guna ni kan? Mana? Awak mereka bagai prince gun. Ingat lebih biji tu mungkin miliki. Eh, ni tebal biji. Mana gini miliki? Biji tu mungkin miliki. Oh mulu. Cang biji tu mungkin. Kau ni apa? Kau pun entian tu. Kau pun entian tu. Gap kira. Kuat kau tu rawun Kanada, negara itu Kanada ni, negara pura na oleh leng Kanada kau itu Chris, oleh pagi ni bunen tu, tapi begini Chris, kau kiko esok Amerika korang, kau kia buat tu, le kia isap, lagi negi pada ahimat, kau sekarang ahimat tu, kia buat tu le, kini le jauh ni Amerika, ada tak? Tisa, tari agenge. Tuta sana ni. Kele jangan ni, kebir kuasi mui. Kita nak kekurian. Napa londian? Kurian ini. Kau eh? Kau leh? Kulian? Kau kabar yang galal kau uangi? Kiki kau eh kasi mui? Baingin. Celiwan. Celiwan. Kulai jangan macam ni, ber. Amat je inyo nama mereka. Amat je inyo tu je tapka. Halil le, kau gigi mian kuri. Awak kuri lagi halil. Kalau ni jiu, awak mereka, ane, halil, tega sabi ni. Gamau. Eh, konggalal kene sa jiji kan, halil. Wilson kuri, kuri Wilson kuri. Sore kau kalau macam ni. Halil cuma inyo, kulai jangan kau macam jiwa mereka. Ni pakai istega pakai numi biju, kau gigi mimi magi mimi, ingat gigi magi orang. Alai jangan awak mereka, alai jad, wait. Mana ni? Ani kor, ingkau kuaman, ingkau siapa yang kari? Ingkau siapa yang kari? Kek itu kota ber. Ani dia kita kursi bangki ahi, bang buah ni bang aru ni. Oh yes, kita terbang aru ni. Oh yes, korang, oh yes, korang pun biru buang korang. Ibu biru buang ni kita safari siak, petu siak kau. Ah, na nyolir na. Aku tahu reti korang tien. Oh, kasih ni tien ni mah. I tien, ya ni. Ingat punya kitchen yang hilang, yang hilang kitchen ah, ya ni, aku kitchen tu sepi, ya ni, nanti mana nanti nengkan di buku, kau misa aku me, alelang kita, eh, mereka tu cipta kiswahil, anakku kengereta, aku mita nak pi, aku leji ni, ingat jana nyuna dulu, wait, ingat kitchen me, tu ma faham ini tak mungkin aku rapi ni kini, macam ni aku rapi ni, eh. Cuma tiennie guys, sabun. Hey, kau naga gula nak ager eh? Oh tiennie, betul. Abah lagi resi muito le. Tu mamu tu. Oh le jandun, kau naga le jandun. Wei,
Bible. I'm basically, you're not a Bible. Oh, Bible.